Bunga kantan. Nyaman. Eh, situ panggil bunga kantan apa? Bunga kantan. Sama? Sama. Bunga kantan lah. Satu bunga kantan juga. Uish, ada cukup today. Nasi goreng bunga kantan. Oh, nasi goreng. Ikan terebut masin. Minta bunga kantan. Nasi goreng. Ikan terebut masin. Ada lagi. Pedas. Nyaman gila. Nyaman gila kan? Nasi goreng bunga kantan, nasi goreng bunga kantan, nasi goreng bunga kantan, nasi goreng bunga kantan. Sekali lagi. Sekali pedas. Songfest. Kita dapat kuih dari kuih keladi daripada Farish. Sih, saya kasih kita kuih muih. Wah. Boleh lah sebelum tidur makan kuih muih. Kuih apa ni? Kuih keladi. I think you will like it. Really? Let's try. Oh, macam tu rupanya. Sekejap. Ni kuih tradisi dekat sini lah ni eh. Sekejap. Astaghfirullahaladzim. Apa ni? Familiar kan the taste? Dia macam kuih apa ni? Kuih lepat ke? Tak, dia macam dia macam I tak tahu apa nama kuih tu. Sedap kan? Yummy.